đây, ra đây. La con bò. À ca ca. Kemudian ketiga ayah itu silang silang kumpul silang bela baras lah kemudian alas biaya sama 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 kumpul. Hai, kembar 99 nih. Mari kembar 10 tuh. Lari. Hai itu. Coba taruh. Hai. Ah, silap. Hai, bapak. Aku.
coba. Lompat.
tutup sudah, tutup sudah. Tutup eh. Tutup. Ya. Dua-dua sudah. Ya. Ya. Nah, sudah, nice. Dari mana, Bang? Kasih. Tolong. Mana sih, Nak? Ajar, Bang. Hati-hati. Kasih, ay. Ajar itu tangan tengah. 13 ya. Semes. Kasih.